The fuck? Woi, ini lagi gempa tu. Dia flicker, coy. Aku tak boleh lah, geng. Sumpah. All around the world, bitches think I'm making world. Chilling with my fucking girl. I will kill you. Next slit, bitch, don't stop. I'ma get the pop. Freddy never gonna flop. Creeping up again, the cops. Storm strapped up. Get the fuck till I'm stuck. Heavy metal pushing me. Never say I've been on my
Ha. Okay, saya clear mid dulu, diorang ramai berapa kampung kat atas. Jadi kita main split je. Sebab diorang kalau gi diorang kuat kan, sini-sini. Diorang kalau gi sumpah diorang kuat. Maknanya gi tu diorang main berlima lah, bergerak berlima ni. Memang tak ada ampun dia lah. Tak nak dia extend pula. Memang takkan bagi lah. Alright, saya rasa saya lepak lagi. Dia nak push kan? Dia nak push. Dia nak push yang pantai ni. Malaslah saya, malaslah. Ha, kau. Late game mati lah pak. Late game tak late game. Tapi pican lah kepala dia nanti. Nampak? Santai-santai. Kau tak nak tahu ni, kau main tahu. Kau dapatlah tahu lah. Eh, dia kejar geng, serius lah. Oh, tak apa lah. Aku punya first skill kena knock back geng. Malas dah saya. Ni yang boleh buat ni. Red, bahu nak keluar ke? Ready. Penyamun. Come one with the sword. Oh, Atlas ni memang dia lah orang ni yang kita cari-cari tu guys selama ni. Memang dia lah guys. Tak ada orang lain geng, tak ada dua dia. Memang dia lah orang ni yang kita cari selama ni. Hai Indonesia hadir, halo. My sword, thirst for blood. Shadow power, execute.
Nice one, sir. Thank you for the 100 star duit raya, Pak. Thank you, Arif, Dapani. Semoga anda murah rezeki. Terima kasih banyak. Macam tak boleh attack dulu, attack dulu. Kau dengar cakap saya ke? Pas game nak ke buat? Kawan-kawan saya semua nak main kill lah ni. Kalau dah mati dia ni aku tak tahu apa dia. Come one with the sword. Shadow power. Thank you for the active star. Tambah sikit lagi, Pak. Terima kasih, Ari, siapa ni. Semoga anda berada sikit. Alah, aku nak kill kau. Alah, dia nak air, guys. Boleh bunuh gua? Ha, alhamdulillah, dapat juga. Report apa? Munton. Report Munton. Report Munton. Papa hack damage. Sekarang ni... Fast Fish, anda nak report Munton ke anda nak report saya? Mana satu orang nak report ni? Cuba awak terangkan kat saya sekarang. Pada yang datang, hello, kalau aku tersinggah, jangan lupa bantu saya like dan share. Mana boleh bantu kita tanda Spotify, tanda semua verify, guys. Jadi saya minta bantuan anda semua kepada 1,600,000 orang yang menonton saya sekarang ni. Saya perlukan bantuan anda untuk type tanda semua verify mana yang belum ni.